Assalamualaikum, kembali kita dalam Buletin Gadget dan ini adalah rangkuman berita menarik minggu ini. MCMC akan ambil tindakan dalam tempoh 24 jam bagi aduan masalah jalur lebar. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia iaitu SKMM baru-baru ni ada mengeluarkan kenyataan bahawa mereka akan menghantar pegawai mereka ke kawasan yang mempunyai masalah jalur lebar dalam tempoh 24 jam selepas aduan dilaporkan. Selain membuat pemantauan harian aduan pengguna di media sosial serta laporan media masa, MCMC juga akan terima aduan melalui laman web atau saluran aduan yang disediakan. Menurut pengerusi MCMC, Datuk Fadullah Suhaimi Abdul Malik, apabila aduan diterima, ia akan disampaikan kepada pembekal perkhidmatan dan mereka perlu memberikan laporan kepada MCMC dalam tempoh 3 hari. Jika gagal, ia dikira sebagai melanggar standard mandatory bagi kualiti perkhidmatan dan boleh dikenakan saman. Pihak pembekal perkhidmatan juga disaran untuk menghubungi pengadu berkaitan masalah yang dilaporkan. Bagaimanapun, tempoh penyelesaian sesuatu aduan dikatakan adalah berbeza dan bergantung kepada situasi. Xiaomi memperkenal Mi Air Charging, teknologi pengecasan tanpa wayar jarak jauh. Tahun 2020 yang lepas, aku rasa memang korang ramai yang kecewa kan, sebab kita harapkan sebuah kereta terbang tapi tak ada, tak wujud pun kereta terbang tu. Jika kerajaan tak dapat melunaskan impian futuristik korang, tapi kini Xiaomi dia bawa masa depan yang lebih dekat kepada pengguna. Tapi bukanlah kereta terbang kan, aku rasa tu mungkin lama lagi kot. Xiaomi kini dia telah mengeluarkan pengecasan tanpa wayar, tapi bukan yang biasa-biasa tau, iaitu yang dipanggil Space Charging. Menerusi produk Mi Air Charging. Jika wireless charging yang sekarang ni korang kena letak korang punya phone dekat atas punya pad tu, tapi sekarang ni untuk Mi Air Charging ni korang tak perlu letak. Korang boleh charge daripada jauh je. Melalui pengkongsian Xiaomi di Weibo, teknologi yang digunakan adalah dari pembangunan sendiri yang menggabungkan 17 pattern tau. Mi Air Charging ni dia bukan sekadar boleh charge 5W, tapi dia boleh charge beberapa peranti sekaligus tau. Alat pengecas tersebut direka memang agak besar sedikit, menyerupai sebuah air purifier. Teknologi yang digunakan tidak berkait dengan piawai yang key yang biasa digunakan pada teknologi pengecasan tanpa wayar sekarang. Mi Air Charging ni tau, dia mempunyai 5 fasa antena gangguan yang digunakan untuk mengesan lokasi peranti yang di-charge. Kemudian, peranti akan di-charge melalui pancaran tenaga daripada 144 antena yang disusun khas menggunakan gelombang milimeter. Xiaomi tekankan bahawa teknologi ini dibangunkan untuk jam pintar, penjejak kesihatan dan lain-lain IoT. Buat masa ini, Xiaomi masih lagi belum mengumumkan apa-apa tentang penjualan rasmi, tapi for sure aku rasa harga dia tu memang confirm mahal dengan apa yang Xiaomi tawarkan pada Mi Air Charging. Telefon mana dijangka bakal kembali dengan akses Google tidak lama lagi. Korang pun semua dah maklum yang mana Huawei dah jual diorang punya sub-brand Honor kepada China New Information Technology. Kita dah boleh kelaskan bahawa Honor dah tak ada lagi terikat dengan sebarang sekatan perdagangan daripada Amerika Syarikat. Baru-baru ni CEO Honor ada menjawab satu temu ramah dengan sebuah portal media yang mana ada soalan adakah Honor akan kembali kepada Google Mobile Services, GMS. CEO Honor cakap bahawa kita boleh menjangkakan perkara itu berlaku dalam tempoh masa tidak lama lagi. Sebelum ni juga Honor telah menyambung kerjasama semula dengan Qualcomm, Intel, MediaTek, AMD dan lain-lain. Dengan penambahan berita Google ini, ia ibarat melengkapkan kepingan teka-teki terakhir dalam perniagaan Honor. Buat masa sekarang ni Honor masih belum lagi berkongsi maklumat terperinci tentang kerjasama diorang dengan Google dan kita perlu tunggu kenyataan rasmi daripada pengeluar tersebut, bagaimana dan apakah yang akan dibawakan pada model-model phone akan datang. Kalpe umumkan syarikat baru yang dinamakan sebagai Nothing. Kita semua dah sedia maklum yang Kalpe tidak lagi bersama OnePlus. Setelah 2 bulan menyepi, beliau kemudiannya mengumumkan dana dan pelaburan sebanyak 28.44 juta tau. Dan yang terbaru ni, Kalpe secara rasmi telah mengumumkan syarikat barunya yang dinamakan sebagai Nothing. Bagaimanapun, kita masih lagi tak tahu apa yang syarikat Nothing ni akan lancarkan, sama ada peranti pintar, produk audio ataupun lain-lain. So, sama-sama kita tunggu. Jangan risau, jangan panik. Tiada gondaman berlaku jika anda klik status WhatsApp hari ini. Okey, pagi ni aku rasa dekat WhatsApp korang mesti kecoh tentang ada satu perkongsian dekat Facebook yang dia cakap kalau korang tekan link WhatsApp ni, korang akan terdedah kepada scammer dekat WhatsApp, mana wang korang akan dipindahkan macam tu. So benda ni dah mendapat perkongsian yang setakat aku tengok pagi tadi dekat 53,000 share dekat Facebook saja tu, belum dekat media-media sosial yang lain. Dan benda ni adalah memandai-mandai saja. Sebab apa aku cakap macam ni? Sebab WhatsApp daripada status tu adalah daripada official WhatsApp sendiri nak menjelaskan tentang polisi privacy yang diorang kecoh-kecoh sebelum ni. Dan benda WhatsApp status ni pun dah dilepaskan kepada pengguna luar negara terlebih dahulu. Kita baru hari ni, hari Jumaat ni, baru terima
Okey, tentang skamer WhatsApp. Yes, sebelum ni MCMC pun dah ada keluarkan kenyataan bahawa pengguna WhatsApp kena berhati-hati sebab ada orang yang boleh berlakon jadi ahli keluarga korang ke apa, dia nakkan 6 digit korang punya 2-factor authentication tu untuk ambil alih akaun WhatsApp korang. Dan WhatsApp status dengan skamer penipuan tu adalah dua berita yang berlainan, dan perkongsian dekat Facebook tadi tu dia memandai-mandai. Menyusah orang betul. Anonymous Malaysia sekali lagi beri amaran. Sebelum ini, Anonymous Malaysia telah membuat satu video untuk memberi amaran kepada kerajaan Malaysia terhadap sistem keselamatan cyber yang amat teruk. Namun, kali ini video tersebut lebih kepada menggetak dalang di sebalik penipuan melalui email, SMS, panggilan telefon serta media sosial yang semakin berleluasa dengan ayat "We know who you are". Dalam video tersebut, mereka turut menyatakan isu rasuah dan pegawai kerajaan yang banyak mendiamkan diri tentang isu penipuan ini. Walau bagaimanapun, Anonymous Malaysia tidak menyebut secara terperinci apa yang bakal dilakukan oleh mereka sebagai misi sebenar Ops Wake Up 21. Sebelum ini, MKN telah mengambil serius tentang kegiatan Anonymous Malaysia dan mula memberi notis dan amaran terhadap agensi kerajaan jika mereka akan mula menyerang. Okay guys, so itu sahaja rangkuman berita-berita menarik untuk minggu ini, dan macam biasa, kita akan jumpa korang dalam video yang akan datang. Bye-bye guys.